Projek pembinaan semula rumah terbakar melalui strategi Lautan Biru Kebangsaan EMBOS ke-7 akan terus diperluaskan mulai tahun hadapan melibatkan peruntukan daripada Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah. Jika sebelum ini peruntukan sama digunakan untuk membina kediaman baru, namun mulai tahun hadapan ia akan digunakan untuk projek membaik pulih rumah terbakar. Timbalan Menteri Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan Datuk Halimah Sadiq berkata, sejak tahun 2012, sebanyak RM1.2 juta ringgit disediakan KKLW untuk projek tersebut yang digerakkan kementeriannya. Sebanyak 30 unit rumah dibina setiap tahun sejak 2013 oleh Jabatan Bomba dan Penyelamat JBPM. Kita bukan saja akan bina rumah-rumah terbakar, ya, tetapi kita juga akan membantu membaik pulih ya, mana-mana rumah yang ada ya, yang disinaraikan dalam IKASIH ya, seperti mana kita akan dapat sinarai kemudian ya, daripada pegawai daerah dan sebagainya. Beliau berkata demikian selepas majlis penyerahan kunci rumah mangsa kebakaran di Ulu Tiram, Johor. Penghuninya Osman Jonet yang ditemui media meluahkan rasa gembira dan lega selepas 2 tahun menyewa di rumah lain. Tak bayar rumah sewa lagi, tak pening kepala lah. Kalau tidak bertunggu lumus. Tapak rumah salah. Barang-barang habis semua. Macam tu selai sepinggang lah.